Jadi sebentar tadi Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Adlan Muhyiddin Shah Al-Ma'rufullah telah mencemar Duli berangkat ke pusat pemberian vaksin atau ringkasnya kita panggil PPV di Stadium Indramulia Ipoh. Keberkatan baginda bertujuan untuk melihat kesiapsiagaan, kelengkapan dan fasiliti PPV Stadium Indramulia dalam melaksanakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan bagi peringkat negeri Perak. Baginda amat prihatin akan kesejahteraan rakyat baginda dan sentiasa mengikuti perkembangan program berkenaan yang dijadualkan akan bermula pada 1 Mac 2021. Di negeri Perak ini, seramai 34,743 orang petugas barisan hadapan, frontliners, yang terdiri daripada petugas kesihatan, pertahanan dan perkhidmatan penting akan menerima suntikan vaksin berkenaan bagi fasa pertama pelaksanaan program ini. Kerajaan Negeri Perak merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas komitmen penuh daripada agensi negeri dan persekutuan yang terdiri daripada Pejabat Siusaha Kerajaan Negeri Perak, Jabatan Kesihatan Negeri Perak, Majlis Keselamatan Negara Negeri Perak, Angkatan Pertahanan Awam, Polis Diraja Malaysia, RELA, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Pejabat Daerah dan Tanah Kinta serta Majlis Bandaraya Ipoh dalam menjayakan pelaksanaan PPV di Stadium Indramulia ini. Komitmen ini diharapkan dapat diteruskan dalam memastikan kejayaan PPV di seluruh negeri. Sementara itu, orang ramai boleh mendapatkan maklumat lanjut berkenaan program imunisasi kebangsaan COVID-19 ini melalui laman sesawang Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJAV di pautan www.vaksincovid.gov.my.